anak nu gagas. Nah ini saya nak masak biawak, masak jadi petat, capu kicap dan ya. Ini biawak ni saya beli dekat semalam, sebelum lebih dari. Bahan-bahan dia simple. Dia ada serai, lepas tu halia, cili, bawang merah, bawang putih. Dia punya wangi itu harum. Oke. Okay. Kita panaskan kuali di atasnya, guys. Sawit. Yeah.
Bunyinya guys. Memang itu. Kita letak kicap. Kat dulu. Thank you.
Garam sedikit, aci sedikit, dan medis sedikit ya. Garam, bahagi, dan medis. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Jumpa lagi di video yang akan datang. Oke, okay? Bye.